Baby. Man. Lady. Girl. Boy. Friend. Eyes. Feet. Hair. Hands. Mouth. Nose. Teeth. Brush hair. Brush teeth. Soap. Tap. Coat. Skirt. Trousers. Shirt. Jumper. Shoes. Socks. Tights. Bag. Hat. Like. Apple. Banana. Biscuit. Chocolate. Sweets. Cake. Milk. Orange juice. Water. Cup. Mug. Plate. Fill up. Book. Paper. Pencil.
Pen. Bed. Chair. House. Table. Bird. Cat. Dog. Forget. Remember.